I think it has been a great success. Location-wise, I think it's a good idea to hold it in Putrajaya. Some, of course, have asked for it to be done in Dataran. Of course, next year, we're not sure where we're going to hold it yet. But I think for this year, all of us can see that it went very well. So, jadi saya ucapkan tahniah kepada semua yang telah pun membantu untuk menjayakan acara ini. Satu program dan acara yang sangat merangsangkan, memang sangat berjaya. Ini bukan saja di mana kita meraihkan kepimpinan negara, tetapi kita pimpinan rakyat Malaysia, rakyat Marhin yang berjaya untuk membawa Malaysia ke tahap pada hari ini. Sekarang kita hanya boleh langkah ke hadapan, forward and forward, untuk kita pastikan Malaysia kekal dan terus maju. Saya memang rasa terharu dan sangat gembira hari ini pakai baju ini hadir dalam sambutan perayaan Hari Kebangsaan kita yang kali pertama di bawah Malaysia Baru. Dan saya juga rasa agak hairan lihat begitu ramai datang. Yang begitu ramai datang, saya tahu mereka ada yang bermalam dekat sini hanya nak menghadiri ya yang sambutan perayaan Hari Kebangsaan. Dan saya lihat yang crowd yang kita ada ini, saya rasa lebih ramai daripada tahun sebelum ini. Hari ini 31 Ogos 2018 adalah kali pertama saya menyambut Hari Kebangsaan di dataran Putrajaya ini, dan sebelum ini memang tidak pernah kita rasakan sambutan sebegini. Dan saya juga cuba menyemarakkan diri saya dalam semangat Malaysia Baru, dalam semangat Kerajaan Pakatan Baru, Pakatan Harapan. Maka saya amat berbangga pada hari ini bahawa kita telah berjaya untuk merubah nasib Malaysia, nasib rakyat Malaysia di masa akan datang.